Hi! Kami, dari Team Shoes! Kill! Aku Team Shoes, Shoes. Nyamuk! Lambat. Nyamuk dua! Nyamuk, take two! Nyamuk! No, nyamuk, take three! Nyamuk! So? Geram! Okay, macam biasalah. Hari ini hari Jumaat adalah hari untuk kita bersuper baniman. Sambung dengan episode lepas, so kita kena cari lagi 4 point sebab nak pergi dekat yang cave. So kita nak try mana ni? Nak try ni tak? Time attack ni? Boleh, kita cuba time attack. Okay, so kita akan continue cari 4 lagi coin, lepas tu kita boleh move on to the next level. Okay? Woohoo! Yup. Oh, kejar hantu tu. Lupa ke laut. Okay, kita baring. Okay, ambil. Okay, sini kaki. Tak, dia kena kaki saya dengan kaki kita. Oh, tak, dia macam kena berat tangan. Sekejap. Kita lupa grab. Macam mana grab lah? Ini. Tadi kan main... Lain sekali je lah. Baring ke belakang. Okay. Lagi lambat nampak. Sebab tak praktis je. Faham? Okay, lain sekali. Okay. Saya kena ke depan. Macam tu. Macam ni cepat je sebenarnya. Stres. Okay. Silap. Okay, kita baring. Okay. Alright. Kita sekali. Come on. Satu coin. Lagi tiga. Okay. Empat sekali je buat. Selalu dapat. Cuba baring lagi. Okay. Kita lupa grab. Belas. Okay. Tak apa, macam boleh kejar tu. Lepas kita. Easy. Okay, so level 6. Lagi 2 coin. Lagi 2, kita pergi tempat baru. Okay, mana? Yang baring. Alamak. Alah, sayang. Kita boleh nak tendang. Saya kena tendang seorang. Pegang. Okay. Saya buat apa? What have you done? Oh, dah nak bunuh diri. Kita nak duduk atas pokok. Tu. Stop it. Okay, so lagi satu coin. Maknanya kita ke level 27. Kita akan dapat level ni. Satu coin. Teruk gila level ni. Kita main level 20. Mesti lagi susah. Tapi dapat satu coin confirm. Dapat satu coin tak apa. Okay, rindu lah tempat ni. Tu awal pasal lama tak main kat ais. Okay, let's go. Bosan gila kat Tracy. So weh, gua. Eh tak, kita grab. So siapa grab siapa ni? Tu macam ni sekarang. Saya nak buat apa ni? Saya boleh tanya. Yo. Nampak tak? Kita boleh tanya. Okay.
ni saya nak buat ni. Cuba sikit. Dia kena pakai ni. Nampak benda tu susah. Maybe. Okay, okay, okay. Kali ni betul-betul. Kejap. Grab. Okay. Okay. Cool, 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 cool. Woo! Wait, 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 wait. Memang macam ni lah. Sekejap kita try berat dengan dia sini. Weh, apa ni label ni? Okay. Apa ni? Jangan tarik kita. Tepi. Okay. Saya ke kanan je. Tak, kita tolong saya ni. Okay. Boleh tak? Sikit je. Saya kena melompat sikit dengan kita je. Alamak. Alamak. Macam mana nak bagi dia ke depan nak susah? Ui, what the heck? Agak tak pergi cepat baik, gua gerak lu. Oh, dia patut macam tu. Patut macam tu. Kenapa dia gerak sendiri? Okay, okay, okay. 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 Stay macam ni. Saya jangan gerak-gerak mana-mana. Tapi nanti dia berat sebelah. Dia cakap okay. Dia berat sebelah. So sekarang? Buat duduk. Buat duduk. Buat duduk. Play! Salah turun je lah. Yes! So masa kita kena gerak atas tengah. Nanti saya lepaskan kita. Faham tak? Alamak. Memang. Memang. Sayang. Okay. Okay. Okay, macam tu je. Okay. Bye. Aduh, menyerah kepala aku, Azrael. Ah, dah. Settle lah. Sekejap. Kita kena fikir plan. Apa plan, baby? That's a plan, baby! Yeah! Saya kena... Tak boleh gerak. Okay, saya mental. Itu je ni kita nak lompat. Yelah, kita nak jatuh. Why, baby? Tak apa, kita boleh tolong diri sendiri. Okay, saya gerak dulu. Bau gila yang. Kita kan atlet Malaysia. Oh, ni kita macam buat yang panjat-panjat. Apa tu? Wall climbing. Haa, wall climbing. Tanya! Saya cucu yang view, baby. Okay, jom. Okay, macam ni yang. Tengok tu, pergi lembian tu. Okay, tak apa. Okay, tenang ice tu. Yes. Okay, macam mana ni? Oh, alamak, dia tergerak. Saya tergerak. Lepas ni kita just dia laju juga bakal. Oh, sayang lagi lah. Penat. Okay. Alamak. Okay, macam ni. Alamak. Saya kena tukar. Tukar lagi. Aha. Alright. Okay. Okay.
tolak air tu dulu. Tolak, kalau boleh jauh sikit. Oh no. Saya akan mati, saya. Patah balik. Patah balik. Macam mana nak buat ni? Tak tahu saya. Tepi. Kita tahu macam mana nak buat. Aha, okey. Okey, pusing. Tepi. Saya jangan kasi tu bahaya lah. Macam ni, match darjah. Okey, macam ni. Macam ni, nampak? Ah, nampak? Okey. Terangkan. Boleh. Dia macam ni. Macam ni! Macam ni patutnya buat ni. Nak laju. Kita kena Grab kita. Mana ada kita Grab? Dia sendiri. Biar kita Grab dulu. Nanti saya buat salah. Itu saya tak buat salah tak apa. Macam ni. Ha, nampak? Kat dek. Ah, saya dah gerakkan dia juga. Buat gerak dulu. Cuba. Buat dalam laju. Okey. Ya, sekejap. Tu. Terbalik tadi. Oi. Hampir. Macam tak apa ke? Tak apa ke? Apa je? Banyak nak kena kait. Okay. Grab. Okay. Pegang. Grab. Takut kita tenang sayang. Okay, saya grab dulu. Make sure tenang bola tu eh. Ah. Sampai dah. Wuih, macam best eh. Oh, ada. Tadi ada mati tu. Okay. Oh, situ je mati dia. Dia bahaya. Mana ni? Jauhnya. Tak tahu. Sini eh kot. Sikit. Okay. Gerak solo, bro. Okay. Woohoo! Woohoo! Sayang! Kenapa? Tengoklah ais tu! Saya kan turun sini balik! Macam mana ni? Okay. Kita bawa ais tu. Haa, yelah! Saya kena duduk sini. Okay. Haa. Segera. Okay, sekejap. Kita tenang. Apa lah? Saya kena pergi garet. Sekejap, kita terlepas. Okay, saya pergi garet. Tak boleh. You can. Aku saya pergi ambil carrot. Serius saya pergi ambil carrot. Wow. Boleh. Cool. Ha. Dia licik. Okay. Ha, kita tutup lalu kan. Tak boleh risau. Ha, nampak? Okay. Kita okay. Turun balik. Ha.
Okay dah. Okay dah. Tapi macam ni kena. Saya kena naik atas balik. Naik atas balik. Saya kena naik atas. Sayang. Okay, sayang kena pet. Benda kacau lah. Nak ambil gila benda ni. Dia bertahan. Mana kau dah lepas tau. Macam dekat dalam musuh sini. Pergilah turun Azri. Aduh, menyirah betul aku lah. Eh, mana dia? Oh tu. Laju dia. Apa tu Syari? Okay. Gerak. Okay, gerak. Lepas. Okay, stay. Kena gerak ni, bahaya ni. Siapa nak gerak ni? Saya kena lepas ke? I don't know. Kena stay je sini. Saya apa? Power. Ingat, benda tu kena gerak berdua. Okay. So macam mana nak gerak ni? Tapi lepas kita. Lepas lah. Sayang, gerak cepat. Gerak. Tekan je. Sayang. Kita gerak. Kita tak gerak ni rasanya. Oh, tak apa. Okay. Sayang, kita sangkut. Dia kena lompat kan? Pusing belakang sikit lompat. Tadi. Okay. Sekejap. Tak payah ambil kereta. Okay. Stress. Saya lompat. Saya gerak apa? Tak, saya ambil kereta. Nak ambil kereta? Tak payah. Tapi susah dengan level ni. I don't know what to do anymore. Okay, saya pergi stick kat depan jap ke atas sebab kita nak naik balik juga. Itulah, kejap. Dia kena laju sikit kan? Haa. Sekejap. Okay, stick kat atas. Okay, stay sini eh. Belia tu. Belia tak ada. Okay. I'm taking you home, baby. No, baby. Oh, no. Kita nak kena gerak sayang. Okay. Aku kat lepas ni. Okay, lepas. Okay. Gerak. Okay. Sayang, gerak. Tak lupa nak grab. Oh, boleh break kan? Tu gila, okay, I'm coming baby. Boleh break lah. Okay. Aduh, dia ni lah bodoh betul lah. Let's go. Last. Bodoh betul. Okay. Alamak, tak dapat grab. Okay. Bahaya. Sekejap, kita panjangkan diri kita. Okay. Sampai tak? Sekejap. Okay, lepas. Sekejap. Okay. Kepala pula. Aduh. Hilang. Jadi kita lawa tak sampai paling jauh ke sini. Kita grab. Tapi tak muat ni lagi. Kita kena ke depan. Grab. Nampak tak? Nampak. Okay. Okay.
tak yang kiri. Okay, ni kena belah cepat. Sayang, bayu je licin. Macam mana ni? Macam mana ni sayang? Sayang, sayang. Dia dekat sayang. Dia boleh dekat you, baby. Aduh. Akhirnya habis juga. Dia tak nak sayang. Macam mana kita nak beat masa? Macam mana kita nak beat carrot tu? Nah, aku tak tahu macam mana nak start hidup kita. Okay. Tapi ni lagi susah sayang. Nak kita nak pergi tempat lama tadi tengok kanan. Deep best gila. Oh, ni orang kata best. Deep beach ni. Wow. Tapi stress ni susah kan? We are ice tadi pun susah. Okay. So tu je lah. Oi, barai bye. Sumpah satu level punya lah lama nak settle kan. Kenapa dia orang buat game macam ni? Sebab dah lama tak main kot. Kita dah tak practice. No, memang kat ice tu susah. Penat. Alhamdulillah berjaya. Kami bersyukur. Yang kita ingat kan nak kumpul 4 coin terus main dekat deep cave ni. Tapi nak kumpul ke yang last tu susah. So, minggu depan je lah. Deep cave ni. Okay. Okay, so tu saja kita jumpa di next episode. Okay? Okay. Okay tak okay? Okay tak okay bro? Okay. Tu saja. Bye.